Datuk Sri Anwar Ibrahim memberi jaminan Kuala Lumpur masih tempat selamat untuk dikunjungi pelancong. Seorang wanita warga Thailand ditahan manakala 5.252 kilogram dadah jenis heroin dirampas di Kompleks Immigration, Kastam Kuarantin dan Keselamatan ICQS Padang Besar pada Rabu lalu. Lima termasuk tiga pegawai sebuah agensi penguatkuasa yang berkhidmat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA direman di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur pada Jumaat. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.